She's just a girl and she's on fire. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kansa Sumaya, Kansa Anda. Saya nak ucapkan International Women's Day kepada semua wanita yang datang di luar sana, termasuk mak saya, mak mertua saya yang disayangi, dan juga anda semua, para wanita yang mendengar saya punya perkongsian. Okay. So hari ni saya nak share sedikit mengenai natural gender trait lelaki dan wanita. Okay. Perkara ni tak semua orang faham. Okay. Di mana lelaki express dia punya feelings berbeza dengan wanita. Okay. Bagi lelaki, mereka membuktikan dia, mereka punya perasaan atau rasa sayang ataupun rasa marah dengan perbuatan. Okay. Sebagai contoh, lelaki bila dia suka kepada seseorang wanita ataupun dia mula attract ataupun dia sayang, dia akan duduk sebelah you, dia akan luangkan masa bersama, dia akan pegang tangan ataupun dia akan cium dahi dan sebagainya. Okey, itu perbuatan lelaki. Lelaki menunjukkan kasih sayang dengan begitu. Berbanding wanita, okey. Wanita pula dia lebih kepada express feeling melalui komunikasi. Ha, bercakap macam saya ni. Saya sayang kat anda semua. Jadi saya bercakap dengan anda semua. Okey. Okey. So, perempuan bila dia sayang, dia suka, dia banyak cakap. Jadi, bila dia banyak cakap, dia kadang-kadang dia disalah ertikan oleh lelaki. Lelaki fikir kalau perempuan banyak cakap, dia macam bebel, dia bubbling, dia too much information datang, dia akan rasa stress. Tapi bagi perempuan, tak. Bagi perempuan, bila dia banyak bercakap, maksudnya dia suka, dia happy. So, lelaki bila marah, apa dia buat? Dia macam hentak meja lah, hentak pintu lah, tumbuk sana, tumbuk dinding dan sebagainya. Dan bagi perempuan, bila dia marah, dia akan popel 24 jam. Nampak tak beza kat situ? So, jadi kat sini, kadang-kadang isteri dan suami dan isteri selalu ada konflik sebabkan perkara-perkara macam ni. Isteri dia rasa suami dia dah tak sayang bila you tak bila suami dah tak cakap I love you, bila suami dah tak cakap I miss you. So dia rasa suami dah tak sayang. Bila suami pula, bila isteri dah tak salam setiap hari ataupun bila isteri dah tak nak duduk sebelah lama-lama, bila isteri dah kurang bersentuh dengan suami, jadi suami rasa isteri dah tak sayang. Jadi kat sini ada miscommunication. Kita lelaki dan perempuan ada mindset yang berbeza. Jadi oleh itu, bila kita dah tahu, kita boleh apply, kita boleh praktikkan. Jadi sekarang lepas ni para isteri boleh selalu faham, oh bila suami duduk sebelah maksudnya dia sayang kat kita. Dan suami pula kena faham, cakaplah banyak sikit dengan isteri, puji sikit awak cantik ke, saya sayang awak ke. So isteri akan rasa disayangi. Jadi para lelaki dan wanita di luar sana, selamat memahami antara satu sama lain supaya kita lebih harmoni. Okay, saya kaunselor semuanya, kaunselor anda. Jangan lupa share dan subscribe ya. Okay, bye.